Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Daripada sahbudin.com.net 22 Ogos 2023, tidak mungkin ada ahli parlimen BN berani meletak jawatan. Adakah yang berani? Entah sudah kali yang keberapa, kini sekali lagi muncul kononnya perkabaran. Kononnya ada sejumlah ahli parlimen BN akan meletakkan jawatan dengan tujuan untuk menjatuhkan kerajaan perpaduan. Kali ini dikatakan, kononnya ada seramai 7 ahli parlimen BN akan berbuat demikian. Diberitakan mereka akan meletakkan jawatan bagi membolehkan pilihan raya kecil diadakan. Dan selepas ahli-ahli parlimen berkenaan menang semula, mereka akan segera bekerjasama dengan PN untuk menggerakkan pertukaran kerajaan. Walaupun tidak disebut identiti siapa 7 ahli parlimen itu, Mereka yang terbabit ini difahamkan ialah 4 dari Johor dan masing-masing 1 dari Pahang dan Sabah dan sebuah negeri di sebelah utara. Memandangkan jumlah ahli parlimen BN hanyalah ada 26 daripada MCA, 26 daripada UMNO, 2 dari MCA dan masing-masing 1 daripada MIC dan 1 daripada PBRS. Barangkali tidaklah terlalu sukar menekan-neka siapa 7 ahli parlimen berkenaan. Sebagai respon awal kepada perkara itu, Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi mengatakannya, semuanya itu hanya kabar angin semata-mata. Kenyataan Zahid Hamidi itu boleh dikata hampir 100% adalah benar. Asas paling kukuh untuk menyokong kebenaran Zahid Hamidi itu adalah kerana mereka ini tidak mungkin berani untuk berbuat demikian. Ahli-ahli parlimen berkenaan bukan saja masih sayang dengan status ahli parlimen masing-masing. Malah mereka juga takut kalah jika bertanding semula. Selama ini hidup mati mereka dalam perjuangan adalah dengan menumpang nama UMNO, bukan atas kekuatan pribadi yang dimiliki. Kemungkinan mereka mampu menang semula jika bertanding atas tiket parti lain adalah perkara yang sukar untuk dijangka. Selebihnya pula kalau diperhalusi identiti paling mungkin siapa 7 ahli parlimen terbabit. Ini yang paling mungkin. Tiada seorang pun daripada mereka itu didapati memiliki hati yang keras, tegas, berani, mengambil risiko dan mempunyai rekod melawan yang boleh dibanggakan. Tak pasti dengan tujuan apa perkara ini diheboh-hebohkan kembali. Mungkin ada maksud tersirat yang berbagai di sebaliknya. Yang penting, diharapkan pemimpin kerajaan paduan tidak terganggu dengan kabar angin ini. Tenang-tenang saja dengan perkabaran yang berulang-ulang sudah ini. Mereka perlu lebih menumpukan sepenuh masa dan tenaga untuk memperbaiki lagi hikmat kepada rakyat kerana cabaran politik yang sebenar selepas ini ialah PRU16 yang akan berlangsung kira-kira 4 tahun lagi. PN juga sebaik-baiknya tidak usah lagi terpedaya dan memasang angan-angan lagi mahu menjatuhkan kerajaan di pertengahan penggal atau melalui tebuk atap sebagaimana dilakukan pada tahun 2020 dulu. Sebaik berakhirnya PRN, banyak kerja harus mereka lakukan untuk memberi cabaran yang sebenar kepada PHBN dan kerajaan perpaduan dalam PRU16 akan datang. Lupakan sajalah cerita-cerita mau menjadi kerajaan dengan cara bukan melalui pilihan raya ini. Dalam apa juga perkara yang diimpikan, ia terlalu sukar menjadi kenyataan kalau tanpa disertai dengan keberanian. Ditulis oleh Sahbudin Husin, 22 Ogos 2023. Denyut nadi suara rakyat berdua di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Daripada MalaysiaKini.com, langkah Muhyiddin buat Negeri Sembilan dari boleh menang ke mudah kalah. Wow, benarkah tajuk ini? Benarkah langkah yang dibuat oleh Tan Sri Mahyadin Mak Yassin
telah membuatkan Negeri Sembilan yang mula-mulanya kelihatan pada PRN yang lalu hampir boleh dimenangi. Tetapi kerana langkah silap yang dibuat oleh Tan Sri Mahyadin Mak Yassin menyebabkan Negeri Sembilan daripada boleh menang ke mudah kalah. Pengerusi PN Tan Sri Mahyadin Mak Yassin harus bertanggungjawab di atas kegagalan parti itu merampas Negeri Sembilan daripada PH pada pilihan raya negeri PRN lalu, kata ahli jawatan kuasa Penerangan Bersatu iaitu Badrul Hisham Shaharin. Badrul Hisham ini yang juga dikenali sebagai Cikgu Bard. Dia yang lebih dikenali sebagai Cikgu Bard berkata keputusan Tan Sri Mahyadin Mak Yassin melantik Timbalan Presiden Bersatu iaitu Ahmad Faisal Asumu sebagai pengerusi PN Negeri Sembilan sebenarnya telah menyukarkan gabungan terbabit untuk mengambil alih negeri berkenaan. Dakwa Badrul Hisham dengan pelantikan Ahmad Faisal mengetuai Perikatan Nasional Negeri Sembilan, status negeri itu sebagai kawasan yang berpotensi untuk dimenangi telah bertukar kepada mudah kalah. Malah dia juga mendakwa ada di antara calon yang dikemukakan oleh Bersatu dalam PRN pada 12 Ogos yang lalu sebenarnya dipilih selepas mereka dicadangkan beberapa ketua cawangan UMNO. What? Wow, ini salah betul. Bingung. Rasanya ada kejadian bingung di sana, bingung. Kepada Presiden juga, katanya keputusan hantar Peja Ahmad Faisal oleh Presiden sehingga menukar Negeri Sembilan sebagai negeri yang berpeluang untuk menang kepada negeri yang mudah untuk kalah. Perlu diambil tanggungjawab, kata beliau. Tambahnya, senarai calon beberapa orang umur 70 tahun ke atas, calon tak sedia tanding, tak ada jentera, tanpa persediaan kewangan, sangat pelik dan seolah-olah sengaja untuk mencari kalah, kata Cikgu Bard. Betulkah ini dilakukan? Senarai calon lebih bersedia diketepikan pula dengan alasan-alasan yang tak masuk akal dan bodoh. Seperti calon umur 75 tahun dicadangkan 8 ketua cawangan UMNO, katanya dalam satu hantaran di Facebook semalam. Pada PRN lalu, PN meletakkan calon di semua 36 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN namun hanya mampu memenangi 5 daripadanya. Ia berlaku ketika PN mengeluarkan kononnya mampu merampas Negeri Sembilan daripada PHBN sekaligus membuka jalan menggantikan kerajaan pusat. Kemenangan PHBN menyaksikan Parti Kerajaan Perpaduan menguasai 2/3 DUN Negeri Sembilan. Negeri Sembilan tak banyak isu besar. Semua tidak keluar ketika PRN. Adakah wujud sebarang rundingan secara sulit? Soal Cikgu Bard. Dia yang sebelum ini kritikal terhadap Putrajaya berkata, meskipun kesilapan dalam strategi gabungan itu masih boleh diterima, tiada siapa yang tampil untuk bertanggungjawab atas kekalahan PN di Negeri Sembilan. Badrul Hisham juga turut mendakwa dia ada mengingatkan Muhyiddin bahawa kekuatan Bersatu dan PN bukanlah daripada kepimpinan PN. Bukanlah daripada kepimpinan tertinggi, sebaliknya adalah akar umbi dan kekuatan gelombang rakyat. Sementara itu, dia turut mempersoalkan mengapa Bersatu Kedah hanya menamakan 3 wakil rakyat untuk mengisi jawatan exco dalam kerajaan negeri serta seorang timbalan Speaker DUN. Dia mendakwa perkara itu didedahkan menerusi surat Bersatu Kedah kepada Menteri Besar Muhammad Sanusi Madnor. Kenapa ini berlaku, katanya, sedangkan keputusan berbeza dengan keputusan Bersatu Pusat, katanya lagi dalam komen tersebut. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye.